Saya telah salah tafsir dan saya mohon maaf kepada masyarakat Melayu Islam dan seluruh negara sini atas kata-kata saya yang saya tidak maksudkan. Awak kata apa? Dan saya mohon maaf bangsa Melayu, kepada bangsa Melayu. Apa yang awak cakap tadi? Cakap balik! Yang saya salah, salah. Tapi okey, saya tidak awak cakap. Cakap, cakap. Yang saya cakap bahawa bangsa Melayu tidak berasal dari Malaysia. Yang lain. Dan tidak berasal dari Indonesia. Lagi? Dan juga adalah orang yang pintar. Pakai kau mana? Lancongnya mana? Aku dengar. Aku belum pegang. Saya boleh cakap betul. Saya dengar. Saya tak cakap. Saya boleh cakap. Mana saya tak cakap yang itu. Kalau ada dua telinga. Tak ada. Kalau ada dua orang. Saya boleh cakap awak. Saya tak pernah cakap. Baru itu tak ada. Dah mabuk. Yang itu tak ada. Yang itu tak ada. Saya tak pernah. Kerana kawan-kawan saya juga daripada bangsa Melayu. Patience. Jangan seolah-olah memperkata kotak-katikan benda yang saya tak cakap. Ada benda yang saya cakap, tapi ada benda yang saya tak cakap. No, I will tell you from my heart what I told you. Okay. No, I did not say that. I did not say that. Foto YouTube, foto Facebook, panda. He is putting words that I did not say. Putting words back you, garam. Antara apa? Kalau you tak cakap, saya tak dengar atau tak? Kalau you tak cakap, saya tak marah atau tak? Brother, I tell you one thing. I minta maaf. Kalau you nak, Nah, macam ni, brother. Kalau you nak kumpul saya, apa ke? You pukul lah saya. Kalau I pukul, tak, macam ni. Tak nak pukul. Tak kena. Saya minta maaf, ampun saya salah. Dia baki Melayu semua, jadi orang Melayu semua dengar, bangunlah bang. Dia dah mabuk, macam-macam dia cakap untuk Melayu lancar, Melayu ni semua dengar, jadi semua bangunlah. Bangun, I just want to ask your permission. Untuk undur diri. Tapi saya mau nak.